menuju ke arah melahirkan masyarakat yang berilmu dan bertakwa. Hadirin yang dikasihi sekalian, frasa ke arah melahirkan masyarakat membawa gambaran tentang usaha bagaimana untuk membentuk sebuah komuniti, yang mana komuniti ini adalah asas penting pembentukan negara. Ilmu. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, ilmu didefinisikan sebagai pengetahuan tentang perkara dunia, akhirat, zahir dan batin. Sabda Rasulullah SAW, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah." Yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah ulama. Sayugia itu, saya akan lontarkan buah fikiran tentang apa impak dan bagaimana kaedah membentuk generasi masyarakat yang berteraskan ilmu dan takwa, agar negara tercinta mendapat barakah Allah SWT. Hadirin yang dikasihi, mengapa perlu untuk dilahirkan sebuah masyarakat yang berilmu dan bertakwa? Allah Ta'ala berfirman, "Yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Nescaya Allah akan meninggikan orang-orang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan dengan beberapa darjat. Perlunya masyarakat yang berilmu dan bertakwa adalah agar lahir insan yang seimbang rohani, jasmani dan emosi. Bijak mengukur mana benar mana yang salah. Insan seimbang melahirkan masyarakat yang berilmu dan berakhlak mulia. Buat kepentingan manusia sejagat. Jenayah dan dadah terhindar adanya. Rasuah dan maksiat temu jalan penamat. Masyarakat yang berilmu dan bertakwa juga boleh menjadi contoh lambang nilai hidup Islam yang murni. Isu Islamofobia atau ketakutan kepada Islam tidak mustahil terhakis masyarakat majmuk hidup harmonis. Hadirin yang dikasihi sekalian, lantas langkah bagaimana harus diambil agar agenda melahirkan masyarakat berilmu dan bertakwa terlaksana? Wacana saya yang pertama, membudayakan penghayatan Al-Quran dan hadis sebagai sumber ilmu utama. Terkandung dalam Al-Quran bukanlah sekadar ilmu menuju ke akhirat, terkandung dalamnya asas kepada ilmu sains, astronomi, politik dan teknologi. Justeru, aspek pembacaan Al-Quran perlu dilengkapi dengan pemahaman nilai ilmunya agar lahir penghayatan terhadap isi kandungan Al-Quran. Pada ketika ini, seluruh dunia masih bergelut untuk membendung wabak COVID-19 dari terus tersebar. Kajian saintis mendapati virus COVID-19 mula dikesan dari haiwan eksotik yang dijadikan sumber makanan. Sedangkan Allah telah memperingatkan kita tentang makanan terbaik dan tidak memudaratkan kepada manusia. Allah SWT berfirman, "Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun." Artinya, dan makanlah makanan yang halal lagi baik dari apa yang Allah telah rezekikan kepadamu, dan bertakwalah kepada Allah yang kamu beriman kepadanya. Wacana kedua, penilaian semula penerapan nilai dalam institusi keluarga. Masyarakat yang harmoni lahir dari sumbangan nilai sesebuah institusi keluarga. Keluarga yang mementingkan penguasaan ilmu pengetahuan, tidak kira ilmu duniawi atau ukhrawi, adalah penyumbang kepada kesejahteraan masyarakat. Kewajipan solat dalam institusi keluarga perlu diutamakan. Leka dan alpah kerana melayari internet dan sosial media hingga tinggalkan solat seperti tidak dilihat sebagai sesuatu kesalahan. Pembentukan akhlak Islam dalam sistem pendidikan negara. Pendidikan akhlak berperanan membentuk semangat dan kecenderungan individu melakukan kebaikan. Insan berakhlak berusaha mewujudkan kebaikan dan menghindari kejahatan dalam kehidupan bermasyarakat. Justru itu, pembentukan akhlak penting dalam sistem pendidikan. Apa yang dapat saya rumuskan, peranan dalam melahirkan masyarakat berilmu dan bertakwa bukanlah tanggungjawab satu pihak sahaja. Ianya harus digembleng oleh semua pihak, terutama keluarga, semua lapisan masyarakat dan kerajaan.
loceng di sana sudah berbunyi. Sampai masanya saya akhiri. Salah dan silap harap dimaafi. Semoga kita bertemu lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.